Hai, adakah anda masih mencari-cari program pengajian ijazah sarjana muda yang sesuai dengan minat anda? Anda mahu menyambung pengajian di dalam program pengajian yang mempunyai peluang kerja yang luas dan boleh membantu anda untuk bekerja di mana-mana syarikat multinasional? Adakah anda berminat untuk bersama-sama kami di UTM mendaftar sebagai pelajar ijazah sarjana muda pentadbiran perniagaan-perniagaan antarabangsa? Di Malaysia, terdapat 10 sektor penting seperti yang dilaporkan melalui hasil kajian terhadap pekerjaan kritikal yang diperlukan negara. Berada di kedudukan ke-6 antara 10 sektor tersebut adalah perkhidmatan perniagaan global. Sektor ini memerlukan graduan yang boleh mengurus, merancang dan memimpin untuk menghasilkan produk dan perkhidmatan yang memenuhi keperluan pasaran global dengan produktiviti yang berkualiti tinggi. Berdasarkan Critical Occupational List, ada beberapa jenis pekerjaan yang sesuai dengan graduan adalah pekerjaan kritikal yang bersesuaian dengan graduan sarjana muda pentadbiran perniagaan antarabangsa. Jawatan-jawatan seperti penganalisis kewangan, pengurus pemasaran dan jualan, pakar operasi perniagaan, perunding pertukaran asing, penganalisis bajet dan wakil jualan antarabangsa. Di mana jawatan-jawatan ini ditugaskan untuk membangunkan cara untuk mengglobalkan jenama dan menjual produknya di luar negara. Kerjaya ini bukan sahaja memerlukan kemahiran jualan yang bijak tetapi juga mengambil keupayaan untuk mengukur dan memahami budaya, trend dan undang-undang di negara-negara asing. Di UTM, pelajar boleh memilih untuk menyambung pengajian secara sepenuh masa dan separuh masa. Dalam sepanjang pengajian 4 tahun ini, pelajar akan menjalani sesi syarahan, tutorial, tugasan perbincangan amali, amali komputer, pembelajaran kooperatif, kajian kes dan pembelajaran servis serta latihan industri. Selain mempelajari mengenai perniagaan antarabangsa, pelajar turut akan didedahkan kepada kursus-kursus persediaan seperti rangka kerja perniagaan antarabangsa, pengurusan kewangan global dan juga pelaburan antarabangsa. Kursus-kursus ini akan membantu dalam menyediakan graduan yang berinovatif, berciri keusahawanan dan berketerampilan dalam kerjaya berpengetahuan dalam bidang pentadbiran perniagaan serta mampu mengadaptasi perubahan perkembangan sejajar dengan revolusi industri ke-4. Pendaftaran kini dibuka, mari bersama-sama menggapai impian global bersama-sama kami di UTM Space.